Se agarró con su modo que vino hombre de la academia de la banquina que me tic de trampar que es ese me baru bab enam tajuk dia ketak sama anime dalam 20 lembar bahagian 3. Standard pembelajaran untuk kali ini ialah menentukan dan melorek rantau yang memuaskan satu ketak samaan linear. Satu je. So, bagaimanakah anda menentukan dan melorek rantau yang memuaskan suatu ketak samaan linear? Senang je kita tengok ya. Okay, sebelum kita mula, cikgu tunjukkan kaedah melorek rantau yang betul. Sekiranya anda diberi soalan, melorek rantau mewakili X lebih besar atau sama dengan 1. So, di sini kita perlu lorekkan garisan, kita perlu lukis garisan X sama dengan 1. X sama dengan 1 ini adalah garisan menegak di mana garisan itu akan memintas paksi X nilai dia 1. Setiap titik yang dalam garisan tu koordinat X dia adalah 1. Okey, apa maksud dia tu? Tengok ya. Macam ni. Okey. Garisan yang menegak ini adalah X sama dengan 1. Okey, awak boleh lihat semua koordinat di sini. Contohnya koordinat di sini. Koordinat sini 1 1. Okey, sini 1 2. Semuanya adalah X dia 1. Sini 1 negatif 1. Itu maksudnya X dia sentiasa 1. Okay. So dia dilukis dengan garisan padu. Okay, garisan padu ni merujuk kepada kita punya simbol ni lah. Ketak samaan sebab ada sama dengan. Okay, rantau kita, kita ada rantau sebelah kanan dan rantau sebelah kiri. Yeah. So kita nak lebih besar daripada 1, maka kita lorekkan rantau kanan. Kita lorek searah. Okay, guna pensel. Lorek searah bagi penuh ke kawasan rantau. Semudah itu. Kita ulang kaji rantau ketak samaan ya. Jika kita ada gambar raja seperti ini. Kita ada graf yang menunjuk kepada bentuk umumlah Y sama dengan MX tambah C. Garisan pink ini Y sama dengan MX tambah C. Semua titik yang terletak pada garis lurus pink ini, dia memuaskan persamaan Y sama dengan MX tambah C. Tetapi untuk bahagian pink, okay, semua titik yang di bahagian pink ini dia memuaskan ketak samaan Y lebih besar daripada MX tambah C. Perhatikan ya perbezaan itu ya. Yang ini kita panggil dia ketak samaan. Okay, sebab dia ada simbol ni ketak samaan. Tapi yang ini kita sebut persamaan sebab kita guna sama dengan. Okay. So, semua titik yang dirantau paling pink ini memuaskan ketak samaan yang diberi ni lah. Y sama lebih besar daripada MX tambah C. Untuk rantau kuning, okay, rantau kuning ni, semua titik-titik yang terletak di rantau kuning ni, yang bawah ni memuaskan ketak samaan Y kurang daripada MX tambah C. Okay. Seterusnya, bila awak diberi garisan Y sama dengan H. Macam ni. Y sama dengan H. Okay. Garisan ni. Pink ni. H itu nilai pada paksi Y lah. Apa nilai dia. Untuk kes ini H ni negatif lah. Nombor negatif ya. Mungkin negatif 1 ke. Negatif 2 ke. Okay. Maksud dia di sini. Semua koordinat pada garisan ini. Mungkin sini contohnya. Contoh sini mungkin. Nilai dia. Contohlah kalau H itu negatif 2. Ini mungkin 1 negatif 2. Sini 2 negatif 2. Sini mungkin negatif 2. Negatif 2. Nilai Y dia semua negatif 2. Okay. So, kalau kita ada garis semua titik-titik ini, yang di garisan ni akan memuaskan persamaan Y sama dengan H. Untuk kawasan pink, semua titik yang berada di rantau pink ini memuaskan ketak samaan Y lebih besar daripada H. Okay. Sama macam tadi lah. Ini rantau bawah. Kalau kuning ni, semua ketak samaan semua titik yang berada di rantau kuning memuaskan ketak samaan Y kurang daripada H. Jika kita ada garisan menegak X sama dengan K, di mana K itu adalah nombor positif di paksi X, K ini 2, ke 3 ke 1, positif ya. K
Kita ada rantau kanan color pink dan rantau kiri pula ni color kuning. Semua titik yang berada pada garis lurus memuaskan persamaan X sama dengan K. Manakala, semua titik yang terletak di rantau kanan yang warna pink ini memuaskan ketaksamaan X lebih besar daripada K. Dan seterusnya, semua titik yang terletak di rantau kuning ini memuaskan ketaksamaan X lebih kecil daripada K. Ya, ini adalah ulang kaji daripada slide yang sebelum ni bahagian 2. So, bagaimanakah anda melorek rantau yang memuaskan suatu ketaksamaan linear? Okay, ini kita baru masuk topik kita. Kita lihat contoh pertama. Lorekkan rantau yang mewakili ketaksamaan yang diberikan. Selalu soalan ni gambar rajah dah diberi seperti ini. Okay? Tengok gambar rajah dia dah beri. Bahawa ada ketaksamaan Y lebih besar daripada 2 per 3 X tambah 2. Tengok simbol dia lebih besar. Tidak ada sama dengan. So, dia punya lukisan guna garis sempang. Dia guna garis sempang. Okay, dia membahagikan kawasan. Di bahagian atas garisan ini adalah kita panggil rantau atas. Bahagian bawah ini rantau bawah. So, kita nak Y lebih besar. Y lebih besar, maka kita akan lorekkan rantau atas. Seperti ini. Guna pensel, satu arah memenuhi ruang yang kita nak. Kita lihat contoh yang kedua. Lagi sekali, gambar rajah diberikan dengan lukisan garis padu. Garis padu kerana simbol yang digunakan ini ada nilai sama dengan. Simbol sama dengan. Okey, kita membahagikan kepada rantau atas dan rantau bawah. Kita mahu Y lebih kecil atau sama dengan. Maka kita akan lorekkan rantau bawah. Contoh yang seterusnya. Y kurang daripada 1. Menggunakan garis sempang. Kerana tidak ada simbol sama dengan. Garis sempang. Dia ada rantau atas dan rantau bawah. So, kita nak Y kurang daripada 1. Okay, maka kita nak rantau bawah. Kita lorekkan rantau bawah. Semudah itu. Okay, seterusnya. Lorekkan rantau yang mewakili Y dari besar ke sama dengan negatif 2X tolak 2. Okay, gambar rajah diberi. Garisan pink, garis padu. Kerana ada simbol. Sama dengan membahagikan rantau atas dan rantau bawah. Kita mahukan Y lebih besar daripada atau sama dengan. Maka kita mahukan rantau atas. Kita lorekkan. Contoh seterusnya. X lebih besar daripada negatif 3. Kita ada garisan putus-putus, garis sempang. Membahagikan rantau kiri dan rantau kanan. Kita mahukan X lebih besar daripada negatif 3, maka kita lorekkan rantau kanan. Contoh yang keenam, biar banyak contoh. Lepas tu faham. Y lebih besar daripada negatif 2. Kita buat garisan sempang-sempang lah. Ini kita bagi kan. Garisan sempang, garisan putus-putus. Y negatif 2. Kita nak lagi besar. Kita rantau atas dan rantau bawah. Kita nak Y lebih besar daripada negatif 2, kita lorek rantau atas. Macam ini. Okay? Sangat mudah. Itu sahaja untuk melorek rantau. Okay, contoh yang seterusnya. Kali ini anda tidak diberikan gambar rajah untuk melorek, tetapi anda dikehendaki untuk melukis graf dan melorek rantau yang mewakili ketaksamaan tersebut. Okay, so anda diberi ketaksamaan ini. Y lebih kecil daripada atau sama dengan 2X tambah 3. Okay, penyelesaiannya, baca tips ini. Tukarkan ketaksamaan yang diberi kepada bentuk persamaan linear. Maksudnya, kita akan tukar simbol ini menjadi sama dengan. Okay, menjadi persamaan. Daripada ketaksamaan, tukar kepada persamaan jadi sama dengan. So, sekurang-kurangnya 2 titik diperlukan untuk membentuk garis linear. Ini ingat semula menengah rendah ya. So, kita perlu lukis Y sama dengan 2X tambah 3. Kita lukislah graf. Kita lukiskan jadual. Kita perlukan 2 titik. Soalan ni tidak memberikan anda sebarang culat X ataupun skala. So, kita ambil nombor yang mudah. Bagi contoh ini, kita ambil X dia negatif 2. Kita gantikan X negatif 2 ke dalam persamaan ini. Kita dapat Y negatif 1. Seterusnya, ambil nombor positif. X dia 2. Y 7.
Selepas tu, kita plotkan titik. Okay, negatif 2, negatif 1 di sini, ditanda dengan cross. Lepas tu, 2, 7 di sini, tanda dengan cross. Ambil pembaris, guna pensel, sambungkan garisan tadi. Okay, di mana graf ini contohnya, kita guna 1 kepada 1 lah, mudah je lah 1 kepada 1 lah, dia tak beriskan lah ya. So, kita lukiskan dengan garis padu kerana ketaksamaan kita ada sama dengan. Maka, graf kita kali ini, dia terbahagi kepada rantau atas dan rantau bawah. Okay, graf garis padu, garisan. Kita nak lorek kawasan yang kurang daripada atau sama dengan, iaitu kawasan yang berwarna kuning ni, rantau bawah. Okay, so kita terus lorek rantau tersebut. Semudah itu. Ya. Yeah. Kita lihat contoh seterusnya, kita kena lukis juga. Kita ubah simbol ketaksamaan menggunakan sama dengan. Y sama dengan 2X. Ambilkan nilai nombor yang mudah lah untuk X. Dari sini kita ambil negatif 2. X negatif 2, kita dapat Y negatif 4. X negatif 2, Y negatif 4. X 2, Y 4. Okay, ni ya. Di sini koordinat dia. Ditandakan dengan X. Dan seterusnya disambungkan dengan garis padu, color pink. Kerana simbol ketaksamaan yang diberi. Terbahagi kepada rantau atas, rantau bawah kalau kuning, and then garisan padulah. Kita lihat kita punya ketaksamaan. Kita mahukan Y kurang daripada atau sama dengan 2X kurang. Maka kita mahu rantau bawah. Kita lorekkan rantau bawah sebelum. Seterusnya kita lihat contoh yang terakhir, di mana dia beri ketaksamaan dalam keadaan yang sedikit berbeza. Y itu negatif dan dia tidak bersendirian. Di sini kita ada X tolak Y. Okay. So, keadaan masih sama, cuma ada penambahan sedikit pada permulaannya. Kita nak dalam bentuk Y. Y itu sendiri. So, kita kena tukarkan pekali Y kepada nilai positif. Sekarang pekali Y kita negatif 1. Kita kena positifkan menjadi Y sahajalah. Okay. So, maksudnya nanti kita kena pindah Y ini ke belah kanan. Pindahkan Y ke belah kanan, Y jadi positif. Tapi kita nak Y itu solo, seorang-seorang je. So, 4 ini kita pindah ke kiri. Buat masa ni jangan ubah simbol ketaksamaan ni, biar dia follow je. So, kita dapat X tolak 4 lebih besar daripada Y. Okay. Tapi kita nak keadaan Y kita di sebelah kiri. Y kita di sebelah kiri. Sangat mudah. Just tukar kedudukan. Jadikan Y itu ke belah kiri, X tolak 4 ke sebelah kanan tanpa sebarang penukaran simbol positif negatif. Kerana kita hanya akan flip simbol ketaksamaan yang lebih besar menjadi lebih kecil. Macam ni. Ha, tidak ada penukaran simbol positif negatif ya. Sebab kita memang aim kita nak Y itu positif. Dan kamu boleh lihat Y ini dia menghadap bucu ketaksamaan. Di penghujung jawapan ni pun Y menghadap bucu ketaksamaan. So jawapan kita masih betul, tak perlu tukar simbol positif negatif. Maka kita sebenarnya nak plotkan graf garis X tolak 4. X tolak 4, so contohnya cikgu ambil yang mudah lah, kosong, X kosong, Y negatif 4, X 4, Y kosong. Terus plot sahaja graf. Okay, di koordinat dia, kosong negatif 4. Dan di sini, oops, sorry, 4, negatif kosong di sini ya. So, ni graf garis sebenarnya sempang. Kita ada rantau atas, rantau bawah kalau boleh. Kita nak lorek kawasan ni. Y lebih kecil daripada X tolak 4. Y lebih kecil maka rantau bawah. Kita lorekkan ni berwarna kuning. Macam ni lah. Okay, itu sahaja. So, tamatlah ketaksamaan linear dalam grup boleh ubah bahagian. Di mana standard pembelajaran dia menentukan dan menorek rantau yang memuaskan satu ketaksamaan ini. Semoga bermanfaat untuk semua. Bye.